di utara tanah air, terutamanya di persisiran pantai Kedah, menyaksikan pihak bertanggungjawab termasuk Angkatan Pertahanan Awam terus memantau keadaan semasa tempias ribut tropika Pabuk. Rashid Jalil mempunyai perkembangan semasa. Teruskan Rashid. Rakan setugas Bedwin di Angkasa Puri. Baiklah saudara, saya kini berada di JT Terbengau Kuala Kedah dan hasil tinjauan saya di kawasan ini mendapati laut sedikit beralun namun tidak membawa ribut. Dan pihak Angkatan Pertahanan Awam terus membuat tinjauan pada hari ini dan bersama saya ketika ini ialah pegawai Pertahanan Awam daerah Kota Star, iaitu Tuan Saifuddin. Baiklah Tuan Saifuddin, jadi bagaimana setakat ini pemantauan yang dilakukan oleh pihak IPM? Ya, pada hari ini pihak IPM Kedah telah membuat tinjauan dan pemantauan terutama di kawasan Kuala Kedah dan hari ini kita mendapati cuaca dalam keadaan baik namun ombak sedikit beralun. Dan pihak IPM Kedah telah pun menerima notis penamatan ribut tropika Pabuk ini dan kita juga, walaupun penamatan ini telah dimaklumkan namun IPM Kedah masih bersiap siagalah untuk melihat ataupun mendapati sekiranya apa-apa berlaku kejadian yang tidak diingini. Dan kita juga telah bersedia sejak daripada semalam lagi, daripada petang semalam sehingga hari ini, dan sehingga hari ini pihak IPM Kedah tidak menerima apa-apa kejadian ataupun bencana yang berlaku di negeri Kedah. Jadi pihak anggota IPM sendiri hari ini mungkin esok terus membuat pemantauan. Ya, kita juga akan siap siaga dan meneruskan pemantauan kita walaupun penamatan ribut Pabuk ini telah berakhir, tetapi kita bersedia sekiranya berlaku apa-apa kejadian yang tidak digini dan sekiranya berlaku bencana, kami juga bersedia dan berterusan memantau sehingga hari ini. Baik, terima kasih Tuan. Baiklah saudara, terima kasih. Itu saja laporan saya bersama juru kamera Ikram Rahim, JT Terbengau Kuala Kedah. Kembali semula bersama rakan setugas di Angkasa Puri. Silakan.